mengejutkan. Setiausaha politik bekas Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin didakwa dalam Mahkamah Kuala Lumpur kerana skandal saga rasuah berjumlah RM350,000. Cukup memalukan. Bekas setiausaha politik Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin ditelanjangkan, dibogelkan dan diheret ke Mahkamah Kuala Lumpur sebentar tadi secara rasmi kerana skandal jenayah rasuah, skandal rompakan RM350,000 dalam Malaysia. Ini adalah breaking news, special report, berita hot and spicy untuk 23 Mei 2024 bersamaan dengan hari Khamis. Ketua Pembangkang Parti Perikatan Nasional Hamzah Zainuddin sangat terkejut. Setiausaha politik kesayangannya buat kali pertama hilang kekebalan undang-undang didakwa dalam Mahkamah Kuala Lumpur kerana skandal jenayah mencuri dan skandal rasuah berjumlah RM350,000. Hamzah. Hari itu anak hang ditangkap, didakwa dalam mahkamah kerana skandal mencuri minyak masak subsidi rakyat. Sekarang kau punya orang kuat, kau punya loyalis politik, kau punya setiausaha politik. Kantoi didakwa dalam mahkamah Malaysia kerana skandal jenayah merompak RM350,000 dalam Malaysia. Apa sudah jadi, Hamzah? What happened? Macam mana boleh kantoi ni merompak dalam Malaysia? Saya ringkaskan, bekas setiausaha politik kepada Datuk Seri Hamzah Zainuddin, iaitu bekas Menteri Dalam Negeri, diheret dan dihadapkan ke Mahkamah Stesen Kuala Lumpur hari ini atas dua pertuduhan jenayah menerima suapan wang tunai berjumlah RM350,000. Wow, jumlah ini sangat besar. Wang tunai ya, bukan cek, wang tunai. Pakcik Amjad, bapa minyak masak subsidi, kaukah yang suruh setiausaha politik kau minta wang rasuah RM350,000? Tolong jawab sebelum ada lagi kes rompakan terbongkar. Menurut laporan rasmi dan rekod fakta kes jenayah di mahkamah, bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin membantu sebuah syarikat mendapatkan tender perkhidmatan penyelenggaraan dan pembekalan alat ganti peralatan untuk polis Diraja Malaysia, PDRM. Astaghfirullahalazim. Setiausaha politik Hamzah Zainuddin membantu salah sebuah syarikat kroni untuk mendapatkan projek perbekalan dalam institusi PDRM dan dapat duit tepi, duit under table, duit kopi RM350,000. Dasar
penyamun, penyangak, pencuri, perasuah. Oh, patutlah Hamzah macam orang gila sudah jadi ketua pembangkang. Sejak PAS Bersatu Perikatan Nasional ni tumbang terguling-guling PRU 15, patutlah Hamzah takut Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Rupa-rupanya orang kuat dia kantor minta rasuah RM350,000 untuk projek dalam TDRM. patutlah hari itu polis-polis Bukit Aman cakap kau ni pengkhianat. Siapa makan cili dia lah terasa pedasnya. untuk makluman, 34 juta rakyat Malaysia dan seluruh dunia, bekas setiausaha politik Datuk Seri Hamzah Zainuddin didakwa menerima suapan rasuah wang tunai RM350,000 itu daripada Wan Azhar Muhammad Yusof selaku pengarah urusan syarikat Nexus Corp Group 9 Berhad sebagai upah membantu syarikat berkenaan mendapatkan tender perkhidmatan penyelenggaraan dan pembekalan alat ganti bagi peralatan infrastruktur, server, perisian dan radio pengguna sistem RMPNet untuk PDRM berjumlah RM381 juta ringgit lebih. Oh, patutlah minta duit kopi RM350,000. Oh, rupa-rupanya bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin ni, dia dapat projek dari big boss dia. Projek yang sangat bernilai tinggi, iaitu lebih RM381 juta ringgit punya projek. Ui, dahsyat ya. Sungguh licik. Ui, pandai merompak ya di belakang rakyat. Hamzah dengan Perikatan Nasional dengan Muhyiddin ni, rupa-rupanya selama memerintah, dengan geng-geng diorang merompak, merompak, merompak. Nah, sekarang jadi pembangkang, mampus. Checkmate. Hancur satu persatu penyamun ni dalam Mahkamah Malaysia, dalam penjara rakyat. Hamzah Muhyiddin, tu name. Kesalahan jenayah menerima suapan wang RM350,000 itu didakwa dilakukan di pejabat Yayasan Tanah Aku di Solaris Duta Mas, Kuala Lumpur pada 4 petang 4 Disember 2020 dan 3.30 petang 16 Disember 2020. Hey, tempat ini ni memang tempat famous untuk ambil duit rasuah. Jalan Duta Mas ni di Kuala Lumpur. Untuk makluman rakyat Malaysia yang tidak tahulah, orang-orang kaya meeting dekat Jalan Duta Mas Kuala Lumpur ni untuk merompak duit anda semua. Untuk makluman lah. Inilah salah satu kerja bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin yang pernah berkuasa di bawah Kementerian Dalam Negeri. Pertuduhan jenayah ke atas bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin dibuat mengikut Seksyen 16 kurungan A kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 kurungan 1 Akta yang sama memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda daripada jumlah nilai suapan yang diterima. Matilah Hamzah dengan setiausaha politik dia. Hukuman dia sangat berat. Penjara 20 tahun, kena bayar balik duit suapan, duit rakyat yang dicuri tu 5 kali ganda. Kena bayar juta-juta ringgit balik. Bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin, mau masuk penjara atau kau nak selamatkan diri? Bongkarkan semua rahsia big boss kau yang merompak projek di bawah Kementerian Dalam Negeri itu. Bongkarkan kalau kau mau selamat. Paling
dahsyat, paling sadis, paling meletup. Bukan satu sahaja ni kes jenayah rompakan geng Hamzah ni. Setiausaha politik kesayangan dia. Loyalis politik Hamzah Zainuddin ini juga akan didakwa di Mahkamah Shah Alam Selangor esok. Matilah ini kami Hamzah Zainuddin. Itulah. Dulu kau serbu rumahku sewaktu kau jadi menteri dalam negeri. Dulu kau tangkap aku di musim COVID, kau ugut aku dengan pendakwaan bermotifkan politik walaupun aku tidak ada jenayah. Sekarang, kau dengan anak kau, dengan setiausaha politik kau, nyawa-nyawa ikan, karma. Giliran kamu pula yang kena tangkap depan mata aku, Hamzah Zainuddin. Ini kes rompakan. Kes aku ni, kes yang sudah menang. Lawan Ismail Sabri, Perdana Menteri ke-9 di zaman pemerintahan Perikatan Nasional. Badan muka pelat. Nak sangat tangkap Jufazli Syamat kan? Aku dah kata kau jangan sentuh aku. Kau tak percaya. Tengok. Terbongkar semua kes rompakan kamu dalam Mahkamah Hamzah Zainuddin. Bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin, akan diheret di Mahkamah Session Shah Alam dan jenayah itu adalah jenayah berat dan sangat serius. Peguam bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin ini meminta bayaran ikat jamin RM40,000 tetapi Hakim Azura yang arif lagi bijaksana menetapkan Said Amir Muzakir setiausaha politik Hamzah Zainuddin diikat jamin RM60,000. Paling teruk, pasport perlu diserahkan kepada mahkamah kerana risau bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin akan lari seperti menantu Muhyiddin. Ini adalah skandal rompakan yang cukup-cukup menghancurkan PAS Bersatu dan Perikatan Nasional. Sememangnya benar semua rahsia sulit dan maklumat sulit yang saya bocorkan. Keberanian Kerajaan Agung Kerajaan Anwar mengheret bekas setiausaha politik Hamzah Zainuddin yang pernah berkhidmat di bawah Kementerian Dalam Negeri, kantoi merompak projek rakyat ini adalah tanda-tanda kiamat besar PAS Bersatu dan Perikatan Nasional hancur sebelum PRU16. Checkmate and masuk perangkap sendiri 100 kali. Hamzah dan setiausaha politiknya yang terkejut badak didakwa dalam mahkamah atas skandal jenayah merompak, skandal jenayah rasuah, skandal menerima suapan wang. Setiausaha politik Hamzah Kantoi menerima wang haram RM350,000 untuk merompak projek rakyat dalam PDRM. Hamzah, jangan masuk gua, jangan lari tajuk, jangan lari topik. Anda perlu jawab soalan saya. Wahai bapa minyak masak subsidi, andakah yang mengarahkan orang kuat anda menerima wang rasuah bagi pihak anda sebanyak RM350,000 ini? Penjara Kajang, penjara Sungai Buloh, kirim salam rindu ya. Hamzah, anak Hamzah, setiausaha politik Hamzah yang tengok video bahaya ini. Game is over. Sekian, terima kasih. Daulat Tuanku Yang di-Pertuan Agong, Daulat Tuanku Raja-Raja Melayu, Tabik Spring, Kerajaan Madani, Kerajaan PMX.
yang berjaya menghancurkan semua penyambung dalam Perikatan Nasional.